berusaha untuk mendapatkan sokongan. Berdasarkan kepada dalil, Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan ketua-ketua kabilah Arab, yang mana apabila ketua ini menerima Islam, dengan sendirinya kabilah itu juga akan mengikut Islam. Jadi caranya ialah mereka akan pergi bertemu dengan figures yang prominent di sesebuah negara, sama ada Perdana Menteri, ketua-ketua tentera, ketua-ketua dan sebagainya. Approach mereka, terangkan tentang Islam, tentang misi hakutahariah dan sebagainya. Dan mudah-mudahan dia menerima, dan kalau diterima, dia akan istimewakan bahawa negara ini adalah sebuah negara negara Islam. Secara jujurnya, saya merasakan bahawa pandangan itu agak kantun. Tak maaf saya sebutkan. Ada discussion yang berlaku semasa di UK. So apa saya katakan itu, maafkan saya kalau agak kasar ni, sebab itu saya lembut ya kan. Yang macam gorila ke apa ke, macam lembut sangat kan. Apa ni? Sebab saya tanya begini, dalam konteks Malaysia, ya, dalam konteks Malaysia, siapakah figure yang paling prominent yang telah sampai kepada hampir kuasa yang paling tinggi untuk diharapkan dia boleh melaksanakan Islam di Malaysia? Kan? Ya, nanti boleh baca. Kita ambillah jawapan yang saya bagi kat dia. Ya, jawapan dia. Jawapannya ialah Anwar Ibrahim. Pasca, before 1998. Tetapi oleh kerana harapan untuk melaksanakan Islam itu diletakkan pada satu individu itu sehebat mana sekalipun dia, dia tetap seorang individu. Maka apabila dia runtuh, runtuhlah segala perancangannya. Puasa itulah. Dia boleh saya begitu. Habis itu macam mana? Kalau Hizbut Tahrir approach Anwar Ibrahim, berapa mudah untuk Anwar Ibrahim berhenti keluar daripada kerajaan, kan? Jadi, dia kata Malaysia tidak berpotensi untuk menjadi ekspor kerajaan. Saya kata kalau macam itu, tak payah ada ajak pada Malaysia dari Hizbut Tahrir, kan? Habis itu negara mana yang ada potensi? Dia kata Pakistan dengan Iran. Pada keadaan saya, orang ini tak tahu realiti Pakistan macam mana. Realiti Iran macam mana. Saya rasa satu-satunya orang yang boleh mengawal penduduk Iraq ialah orang yang sekejap Saddam Hussein. Itu sahaja manusia yang dapat mengawal Iraq daripada jadi. Bukan saya justify apa yang dia buat, tapi kerana keadaan yang ada di Iraq, perancangan musuh, ya? Iran, negara Syiah yang ramai ahli sunnah, Iraq, negara sunnah.